laut yang tenang ada satu pasangan ni masih muda tengah berbulan madu atas sebuah kapal mewah tapi menjelang subuh hanya isteri je yang dijumpai tapi suami dia hilang jejak sampai ke hari ni yang tinggal pada masa tu hanyalah kesan tumpukan darah dan misteri ni tak pernah terjawab. Hari ini kita akan sembang lagi pasal satu kisah tragis yang terjadi atas sebuah kapal mewah yang dikenali sebagai Royal Caribbean yang tengah berlayar di Lautan Aegean. Laut ini diletak di antara Greece dan juga Turki dan lautan ini sebenarnya sebahagian daripada Laut Mediterranean. Pemandangan pada masa itu sangatlah cantik macam dalam mimpi. Dengan laut yang terbentang luas sampai ke kaki langit, angin pula meniup lembut dah macam dalam filem Titanic. Semua orang atas kapal tu nampak tenang, happy dan menikmati suasana itu. Kat atas dek kapal ni ada sepasang pengantin baru yang tengah honeymoon bernama George Smith dan juga Jennifer. Masa tu dua orang berdua ni duduk berdekatan dan menikmati pemandangan. Diorang ni baru je kahwin dan diorang pilih untuk honeymoon dekat atas kapal mewah tadi. Tapi siapa sangka, pelayaran romantik tadi ni akhirnya telah bertukar menjadi mimpi ngeri yang takkan dilupakan. Pada pagi 5 Julai 2005, lebih kurang pada pukul 8 pagi macam tu dalam sebuah bilik di dek kapal, ada seorang remaja perempuan yang bernama Emily ni berusia 16 tahun tengah siap-siap nak keluar lah menikmati pemandangan di luar kapal. Masa tengah jalan-jalan tu dia perasan macam ada benda yang tak kena je. Di atas canopy tempat bot penyelamat di kantor, dia perasan ada kesan darah dan dekat tepi kain canvas tu pun ada kesan tumpukan darah juga. Tapi orangnya tak ada macam dah jatuh ke dalam laut lepas tu menghilang. Bila Emily nampak banyak sangat kesan darah ni kan dia pun panik lah. Dia tak tunggu lama dan terus buat report dekat kru kapal. Tak lama lepas tu adalah beberapa orang penumpang yang lain ni mula bercakap-cakap benda yang sama. Dalam sekelip mata je suasana atas kapal ni jadi kecoh. Semua orang dah mula tertanya-tanya apa sebenarnya yang terjadi pada malam tadi. Selepas diperiksa, darah tadi tu adalah milik George iaitu pengantin baru yang naik kapal mewah tu. Masa ni lah macam-macam teori yang keluar Ada yang kata mungkin semuanya adalah kemalangan. Ada yang kata juga mungkin dia kena robak dan ada yang percaya ini adalah kes pembunuhan. Siasatan polis pula jadi semakin rumit sebab banyak butik-butik yang diorang jumpa ni menunjukkan ada ramai suspek. Sampai ke hari ni pun benda ni masih lagi menjadi persoalan. Siapa sebenarnya pengantin baru ni sampaikan macam ni sekali nasib dorang. George yang dilaporkan hilang tu digambarkan sebagai seorang yang ceria, peramah dan suka belajar benda yang baru. Dia ni orang Amerika dan family dia pun jenis yang bahagia dan rapat antara satu sama lain. Ayah dia ni seorang peniaga yang jual wine dan dia ada kedai sendiri. Even George sendiri pun bukan kaleng-kaleng orangnya, dia ni budak pandai dan dah tamatkan pelajaran dalam bidang perniagaan. Lepas tu dia pernah bekerja selama beberapa tahun sebagai penganalisis data di Boston. Walaupun dia kerja lain dari jurusan semasa dia study dulu, dia dah planning suatu hari nanti dia akan tolong bisnes keluarga dia. Sampailah satu masa tu, dia pun baliklah ke kampung untuk uruskan bisnes keluarga dia. So, ayah dia pun ajarlah selok-belok berniaga ni macam mana nak berurusan dengan customers, macam mana nak berurusan dengan dealer dan macam-macam lagi lah. Jadi, pada masa ni, dia memang make lah nak parents dia berehat je, tak payah kerja dan biarlah yang dia uruskan semuanya. Dan pada tahun 2002, George ni pergi satu majlis dengan kawan-kawan dia dan kat sini dah ada terjumpa dengan Jennifer. Jennifer ni pula baru dapat kerja sebagai cikgu sekolah rendah. Dia mempunyai personaliti yang menarik, cantik, lemah lembut, sopan dan inilah yang membuatkan George ni jatuh hati dekat dia. Diorang cepat sangat ngam, saling memahami dan akhirnya diorang pun bercinta. Even keluarga George pun memang sangat suka dengan Jennifer sebab dia adalah gadis yang beradab dan educated. Semua orang nampak yang diorang ni adalah pasangan yang sesuai dan serasi. 3 tahun kemudian iaitu pada tahun 2005, George dah pun umur 25 tahun dan dia buat keputusan nak kahwin dengan Jennifer dan nak hidup bersama-sama. Majlis perkahwinan diorang ni dibuat di Castle Hill iaitu di sebuah tempat yang cantik gila dan terletak dekat tepi laut. Dengan angin sepoi-sepoi laut yang meniup tu kan membuatkan majlis diorang ni sangat sempurna. Lepas dah habis majlis perkahwinan ni kan, diorang pun nak berangkatlah menikmati honeymoon diorang pula. Masa ni lah diorang nak belayar atas kapal mewah selama 12 hari. Laluan kapal ni pula bukan biasa-biasa tau. So kapal ni dia akan mula belayar dari Barcelona dan terus ke pantai Itali dan masuk ke kawasan Laut Aegean. Laut Aegean ni pula memang terkenal dengan pemandangan laut biru yang jernih dan juga cantik. Masa diorang berdua dekat atas kapal ni kan diorang mudah sangat bergaul dengan penumpang yang lain. Salah seorangnya adalah George Askin yang umur 20 tahun datang dari California. Dia ni pula jenis yang kelakar masuk air dan sebab itulah dia mudah masuk dengan sesiapa pun. Dalam masa yang singkat ni je dia dia dah boleh dengan Josh dan juga Jennifer dan diorang ni selalu lah lepak sama-sama. Sampailah pada 1 Julai, kapal diorang ni pun berlabur lah dekat pesisir Itali dan diorang bertiga pun keluar jalan sama-sama. Diorang explore pulau tadi tu, masuk lorong-lorong sempit, mandi air laut dan makan makanan orang tempatan. Pendek cerita, diorang bertiga ni memang sangat menikmati travel diorang lah. Bila malam pula, lepas diorang dah makan apa semua, diorang pun naik semula ke atas kapal. Masing-masing bercerita itu ini gelak-gelak dan flashback balik aktiviti diorang petang tadi. Lepas tu diorang pun pergilah main kasino dekat dalam kapal tapi nasib diorang ni tak berapa baik sebab diorang banyak habiskan duit tapi pasangan tu tak kisah pun sebab diorang memang datang situ untuk enjoy dan honeymoon bila kasino tutup diorang bertiga pun decide lah nak sambung lepak kejap Kali terakhir George dilihat dalam CCTV sekitar pada pukul 2.30 pagi iaitu dia keluar dari kasino. Tapi rakaman tu menunjukkan yang dia tak terus pergi ke bilik dia. Tak tahulah dia pergi ke mana dan apa yang jadi lepas tu, tapi apa yang pasti dia terus hilang. Esok paginya pada 5 Julai, masa ni kapal dah ada dekat Greece dan suasana dekat atas kapal dah mula jadi kelam kabut dan tegang. George dah hilang tanpa jejak. Padahal pada malam tu dia enjoy je lepak-lepak dan tak ada langsung tanda-tanda pelik. Jadi Kapten ni pun check lah kapal dia Di bawah tingkap salah satu bilik ni Kru nampak ada kesan darah pada canopy boat penyelamat So kawasan tu terus ditutup dan deck 7 ni dikunci Semua penumpang diarahkan masuk ke dalam bilik dan jangan keluar Masa ni lah kru kapal pun buatlah pencarian di seluruh kawasan Tapi diorang tak jumpa George Masa tu lah diorang terfikir Maybe George ni dah jatuh dari kapal ke dalam laut So ada pegawai kanan kapal dia pun pergilah check Bilik George yang bernombor 9062 nak tengok lah apa yang jadi dalam tu. Dalam bilik tu sangatlah bersepah. Ada darah yang tak banyak atas karpet macam menitik-nitik dan juga dekat tuala dan juga di kawasan balkoni. Lepas tu atas cadar ni pula ada dua kesan darah dan ujian mengesahkan itu adalah darah John. Kemudian Turki pun hantarlah penyiasat diorang ni untuk naik atas kapal tu untuk cek sebabnya kapal tu sekarang ni berada di perairan diorang. So masa diorang pergi cek tu yang pelik tu kerusi dekat balkoni tu telah ditolak betul-betul dekat dengan pagar macam ada orang duduk dekat situ ataupun terjatuh dari situ Tapi masalahnya pagal bakar ni tu tinggi Jadi macam tak mudah lah seseorang ni nak jatuh Ditambah pula ada kesan darah dekat dalam bilik dan dekat kawasan bakar ni tu Jadi penyiasat yakin ini ada unsur jenayah Semasa siasatan tengah dibuat ni kan dalam pukul 10 pagi macam tu Jennifer dijumpai ada dekat sebuah kapal tengah tunggu nak mengurut Bila polis jumpa dia dan cakap apa yang jadi dekat suami dia Dia terkejut dan sangat panik Dia kata dia tak tahu langsung yang suami dia pergi ke mana Dia ingat suami dia ni tidur dekat bilik lain sebab malam tadi dia keluar dengan kawan-kawan so dia pun tak fikir pelik lah bila dia bangun pagi and then suami dia tak ada dekat dalam bilik polis pun mula soal siasat Jennifer reaksi dia pada masa tu memang nampak dia risau, confused macam overthinking lah tapi jawapan dari dia ni pada awalnya polis syak yang dia adalah suspek tapi lepas tu orang check betul-betul Jennifer bukanlah suspek tapi Mungkin ada benda lain yang terjadi Siasatan pun diteruskan dan semua orang yang lepak dengan George pada malam tu telah dipanggil Semuanya ada empat lelaki iaitu Zack, Greg, Rostislav dan juga George Tiga orang lelaki ni berasal dari Rusia Cuma George tu je lah yang berasal dari Amerika Diorang semua cakap benda yang sama yang George ni malam tu minum banyak Dia mabuk dan diorang lah yang tolong hantar dia ke bilik Lepas tu diorang baringkan dia, buka kasut dan biarkan dia tidur Diorang cakap masa diorang hantar si George ni balik ke bilik Jennifer tak ada dalam bilik dan diorang pun tak tahu dia ke mana. Tapi bila polis check balik kenyataan dari Josh orang yang rapat dengan orang berdua selama ni kan polis rasa macam ada yang tak kena Josh kata dia nampak Jennifer keluar dengan pekerja kasino situ dan mereka berdua nampak mesra macam ada affair tapi bila polis cek CCTV pukul 3.30 pagi Jennifer ni keluar jalan sorang-sorang dan jalan terpuyung hayang Lepas tu ditinggalkan George dengan geng-geng baru dia tu Lepas tu pekerja kasino yang George cakap tu sebenarnya dah masuk ke bilik dia pada pukul 3.25 pagi Dan girlfriend pekerja tu sendiri pun sahkan cerita ni So kenapa George ni nak menipu dan cerita Jennifer curang dengan suami dia dan enjoy-enjoy dengan pekerja kasino tu Apa motif dia? Jadi polis syak yang dia ni cuba nak menipu polis dan polis pun jadi semakin curiga lah dengan dia. Mungkin sekarang ni Josh tengah cuba sembunyikan sesuatu tapi apa? Siasatan pun diteruskan dan setiap kali ada maklumat baru semakin banyak persoalan yang timbul. Jadi pada malam tu dikatakan Jennifer dengan suami dia ni main poker sama-sama sambil gelak-gelak. Diorang main game tu sampailah kasino ni nak tutup pada pukul 2.30 pagi. Semua orang yang ada dekat situ tak nak balik ke bilik lagi sebab diorang tak puas lagi enjoy. So diorang pun pergilah dekat disco nak sambung dekat sana. Diorang menari, minum arak dan terus enjoy enjoy macam biasa Bila dah lewat Ada yang mula balik ke bilik Dan ada yang nak sambung lepak lagi Tapi apa yang pasti Diorang malam tu mabuk teruk Ada beberapa kru kapal ni Dah malas nak layan diorang Sebab bising sangat Bila diorang dah tak boleh nak beli arak lagi kan Diorang pun minumlah arak yang diorang bawa Kalau ikut undang-undang kapal Penumpang dilarang bawa arak sendiri Naik ke atas kapal Tapi diorang ni tak peduli Sebab masing-masing tengah enjoy kot So Josh ni dia ada bawa arak dia sendiri tau Lepas tu dia pun balik ke bilik dia Dan bawa arak yang alkoholnya sangat sangat tinggi iaitu 70% Masa ni lah kru kapal ada nampak yang George George dan dua orang lagi minum arak tu Malam tu bukan geng-geng George ni je mabuk tapi Jennifer pun mabuk juga Mula-mula nampak dia macam masih lagi okey boleh lagi kawal diri tapi lama-lama dia jadi lost. Dia berjalan pun sampai terpaksa pauk lah pada pekerja kesini Ada saksi kata yang dia cuma nak imbangkan diri dia dan ada yang kata dia cuba nak goda kerja tu Tak lama lepas tu, ada yang nampak Jennifer dengan George ni bergaduh. Tak tahulah apa puncanya tapi maybe sebab salah faham atau disebabkan jealous Tapi apa yang pasti Pada masa tu Diorang berdua sangatlah tegang Dan suara diorang pun meninggi Ada seorang saksi ni kata Dia nampak Jennifer tampal suami dia Dan lepas tu Dia keluar dari disko Dalam pukul 4.30 pagi macam tu Jennifer pun berjalan lah Tuhyu Hayang keluar dari disko Dan George pun masih lagi Dengan geng-geng dia Dekat sini lah Semuanya merubah Jennifer jalan di sepanjang koridor Dan ada seorang cleaner Lelaki Dia ni tolong Jennifer Sebab dia nampak yang Teruk sangatlah Jennifer ni mabuk So cleaner tu lah Bawa dia masuk ke dalam lift Dan diorang keluar menuju ke arah kanan padahal dia punya bilik Jennifer tu sebelah kiri and up Jennifer dia temui tertidur dekat koridor kemudian ada dua orang kru kapal ni yang nampak dan dia orang layak hantar Jennifer ni balik ke bilik dia masa dia orang sampai dekat depan bilik dia jam menunjukkan pada pukul 4.52 pagi masa tu George memang tak ada dalam bilik dan langsir pun ditutup rapat Ada couple sebelah bilik Jennifer ni terbangun dari tidur. Si suami tu adalah penolong ketua polis bernama Chad Haiman. Chad dengan isteri dia terdengar bunyi bising datang dari bilik Jennifer. Isteri Chad ni pun terus call counter tetamu. Diorang cakap ada bunyi orang ketuk dinding sambil menjerit dan lepas tu orang tu diam. Beberapa minit kemudian bunyi bising sekali lagi dan kali ni bunyi orang gaduh dekat balkoni. Chad dengan isteri dia dapat dengar dengan jelas ada seseorang yang sebut good night berkali-kali macam tengah halau orang keluar dari bilik. Lepas tu ada bunyi kerusi di bunyi seret diikuti dengan bunyi dentuman kuat seolah-olah ada benda berat yang jatuh. Chad pun bukalah pintu bilik dia dan dia nampak ada tiga lelaki yang tak dikenali keluar dari bilik sebelah. Pada masa yang sama, ada beberapa penumpang yang lain pun cakap benda yang sama yang diorang dengar bunyi hentakan kuat pada sisi kapal dan lepas tu ada jeritan perempuan. Tapi tak ada sesiapa yang boleh pastikan betul ke ada perempuan dalam bilik pada masa tu. Kalau ikut saksi, ada empat orang telah masuk ke dalam bilik tu dan bila diorang keluar cuma ada tiga orang je. So, persoalannya dekat sini adakah George telah dirompak pada malam tu? Tiga orang lelaki yang lepak sama-sama dengan George cakap yang diorang ada dekat bilik lain semasa kejadian. Diorang bertiga ni adalah Zack, Greg dengan Ross Tisla. Polis tahu dorang bertiga ni memang ada ke bilik George Sebab dorang yang masuk ke bilik dia pada pukul 4-5 minit pagi Ini memang disahkan oleh rekod kat kunci bilik George Tapi sistem tu cuma rekod orang masuk je bukan orang keluar So polis memang tak boleh nak sahkanlah adakah dorang bertiga ni terus keluar lepas hantar si uh, George Ataupun dorang lama kemudian baru dorang keluar So ada beberapa teori yang mula diperkatakan Teori pertama adalah rompakan Josh dan Jennifer kan mabuk pada malam tu Jadi ada saksi cakap yang diorang berdua ni Bercakap pasal duit sebab diorang bawa duit banyak Ada yang kata sampai berpuluh-puluh dolar Lagipun diorang berdua ni pakai barang-barang mahal Jam mahal apa semua tu kan So maybe boleh jadi target orang untuk rompak diorang Bila polis jumpa kesan darah tu kan Polis syak Josh maybe cedera semasa bergelut Teori kedua pula disebabkan alkohol ataupun halusinasi George maybe terjatuh dari kapal sebab terlalu mabuk Sebab dia minum arak yang George bawa Sebab kandungan alkohol tu sangat tapi teori ni lemah sebab arak yang dia minum tu tak akan menyebabkan dia halusinasi. Lagipun tak ada bukti kukuh yang menunjukkan George ni berhalusinasi atau dia mabuk sampai tak sedar diri. Lepas tu FBI pun panggil Jennifer pekerja kasino dan juga George. Hasil ujian poligraf menunjukkan Jennifer dan juga pekerja kasino berjaya melepasi ujian tadi. Tapi Josh ni pula gagal. Lepas tu muncul pula satu rakaman video dan dalam rakaman tu ada tiga lelaki yang tengah bergurau antara satu sama lain dan gurauan tu menimbulkan curiga. Salah seorang daripada tiga orang tu sebut, kita dah ajar dia terbang tanpa menggunakan peluang terjun. Gurauan tu bunyi macam dakjur kan? So rakaman ni telah menjadi bukti penting dalam siasatan ni. Tahun 2009 pula, empat lelaki iaitu Greg, Zach, Rostislav dan juga Josh telah dipanggil sekali lagi untuk disoal siasat oleh FBI. Kali ni status orang sebagai saksi dalam kes kematian George. Masa soal siasat tu George dengan Zack ni tak nak jawab soalan-soalan dari polis secara terus Maksudnya, dorang ni memilih untuk tak menjawab sebarang soalan lah. Perangai dorang berdua ni agak pelik tau. Jalan cerita dorang ni separuh-separuh, lepas tu berbelik-belik macam dorang ni cuba sembunyikan sesuatu. Kalau ikut cerita Greg pula malam kejadian tu, dorang iaitu dia, Zack dengan Rostislav ni ada order makanan untuk dihantar ke bilik dorang So, katanya itu adalah ala baik lah yang menunjukkan dorang memang ada dekat bilik pada waktu kejadian. Tapi bila FBI check tak ada sebarang rekod yang menunjukkan yang dorang order makanan pada malam tu tapi kru kapal memang dah diarahkan lah untuk tak layan diorang semua pada malam tu sebab dorang ni terlalu bising, kecoh dan mabuk lagi satu Greg ni tak boleh recall tau makanan apa yang dia order pada malam tu bila FBI tanya pasal hubungan Jennifer dengan suami dia kan dorang semua bagi cerita yang berbeza-beza Greg kata susah nak nilai sebab pada malam tu dorang memang mabuk teruk so keterangan dari Greg ni simpulkan yang George dengan Jennifer tak gaduh pun pada malam tu jadi jadi macam mana ada saksi lain yang kata suami isteri ni bergaduh George pula cakap yang Greg keluar dari bilik selepas order makanan tapi Greg ni pula cakap yang dia tak ke mana-mana pun lepas tu so dengan dua cerita yang bercanggah ni membuatkan FBI pening sebab dia pun cerita tu langsung tak match. Tapi Greg ada kata kejadian tu tak mungkin aksiden tapi dia tak nak tuduh sesiapa. Dia cakap ada sesuatu yang gila terjadi pada malam tu dan dia yakin suatu hari nanti benda tu akan terbongkar. Tapi pada tahun 2019 Greg telah dibunuh dan tak tahulah rahsia apa yang akan terbongkar tu apa yang dia maksudkan Kes pembunuhan dia tu pun sampai sekarang ni tak settle lagi Tapi polis tak tolak kemungkinan kematian dia tu ada kaitan dengan George Lepas kematian George Family dia tak henti-henti paksa polis untuk bongkarkan kebenaran Disebabkan tekanan yang kuat akhirnya kes tu pun dibawalah ke New York Keluarga George guna macam-macam cara termasuklah media untuk tarik perhatian orang ramai Diorang tawarkan duit ganjaran sampai $100,000 kepada sesiapa yang boleh bagi maklumat sahih tentang apa yang terjadi Family dia juga suruh orang ramai boykot company kapal pelayaran tu sebab diorang percaya yang company tu memang sengaja nak tutup kes dan nak jaga nama baik diorang. Lepas tu hubungan parents George dengan Jennifer pun dah mula renggang selepas kejadian tu. Ramai orang yang petikai kenapa Jennifer ni nampak sangat tenang macam berahsia sangat semasa di soal siasat. Dia cuma jawab semua tindakan dia ni adalah di atas arahan FBI dan dia tak boleh cakap lebih-lebih. Sampailah satu hari tu Jennifer ni dapat duit pampasan sebanyak 1 juta dolar dari company kapal pelayaran sebab dia menang samai. So disebabkan duit tu kan Parents George ni rasa macam tak percaya tau dekat Jennifer Diorang rasa yang Jennifer ni sengaja nak tutup kes cepat-cepat Dan tak nak tegakkan kebenaran Jennifer ni pula kata dia langsung tak ingat apa-apa Even dia tertidur dekat tepi koridor tu pun Dia tak ingat langsung Family George ni pula tak akan give up Sebab diorang nak tahulah kebenaran Apa yang jadi dekat anak diorang sebenarnya Jadi diorang pun telah upahlah seorang pakar forensik yang terkenal Iaitu Henry Lee untuk siasat So Henry Lee pun pergilah dekat kapal tu Dia check dekat dalam bilik dan juga balkan ni Dia pun buatlah dua kesimpulan Iaitu maybe Uh, si George ni jatuh secara tak sengaja ataupun dia dibunuh tapi lepas dia check ketinggian bucket ni tu dia cakap macam impossible pula si George ni nak terjatuh tiba-tiba kecuali ada orang lain yang tolak dia dan dia terjatuh sebab dia hilang keseimbangan kerana dia mabuk jadi Henry ni dia nak buatlah ujian menggunakan patung untuk buktikan teori dia tu tapi pemilik kapal ni tak bagi so keluarga George ni yakin yang company tu sengaja nak halang orang daripada dapatkan kebenaran pada masa yang sama FBI masih lagi fokus dekat empat lelaki tadi tapi disebabkan cerita dia orang ni selalu bercanggah dan tak pernah sama, dia kata A, dia ni kata B, kawan tu kata C, ini kata D. So benda ni sangat menyukarkan kerja FBI. Bayangkan setiap kali di soal siasat, setiap kali itulah cerita dia orang ni akan berbeza-beza. Beberapa tahun kemudian Jennifer pun terlibatlah dengan kerja-kerja amal sebagai tanda mengenang suami dia. Dan beberapa tahun lepas tu Jennifer pun kahwin lain. Walaupun FBI dah puas cari maklumat siasat dengan lebih mendalam, tapi dia orang tetap gagal sebab dia orang tak pernah jumpa George. So akhirnya kes ni telah ditutup secara rasmi dan diklarifikasikan sebagai kemalangan. FBI kata yang diorang ni tak cukup bukti nak teruskan siasatan Walaupun FBI kata diorang dah tutup kes ni Tak nak teruskan siasatan lagi sebab dah tak ada bukti Lagipun cerita-cerita dari saksi pun menambahkan lagi diorang punya kekeliruan Tapi George sampai sekarang tak pernah give up Dan diorang tetap nak cari kebenaran Jadi guys dekat sini Nina nak tanya pendapat korang pula macam mana Adakah korang rasa empat lelaki tadi ni memang terlibat dengan kematian George Sebab tu lah bila polis tanya diorang cerita orang ni selalu berubah-ubah ada yang kata macam tu yang ni kata macam ni ataupun orang memang tak terlibat tapi disebabkan orang terlalu mabuk pada masa tu so orang memang tak boleh nak fikir waras dan mungkin yang merompak Josh pada malam tu adalah orang lain so korang rasa macam ni cuba korang komen dekat bawah jadi guys sampai di sini sajalah video Nina lah untuk hari ni Nina harap korang suka lah kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina jangan lupa untuk subscribe di bawah turn on notification dan ya kita akan berjumpa lagi lah di video yang seterusnya bye bye Assalamualaikum